الرحمن الرحيم. نوينا التعلم والتعليم والتذكير والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Pada ayat yang ke-265 Allah Subhanahu wa taala menyambung kepada perumpamaan dan permisalan yang disebutkan pada ayat yang sebelumnya juga berkenaan dengan orang yang bersedekah. Di dalam sedekahnya adalah tidak menepati kepada adab-adab sedekah, melanggar kepada undang-undang sedekah. Maka perumpamaannya adalah umpama batu. Batu itu adalah batu yang licin, batu yang tidak mempunyai ruang atau ruas untuk berada di dalam ruang, dan ruas yang kecil itu debu untuk berada di dalamnya. Itu batu, ada dua jenis batu. Batu yang kasar, kalau kita tengok pakai itu kaca pembesar, akan nampak ada ruang lubang-lubang kecil di dalam batu itu. Lubang-lubang yang kecil pada batu yang kasar itu akan boleh dimasuki oleh debu. Terkadang bila mana air mengalir pun juga debu yang ada di dalam ruang yang amat kecil pada batu itu, luas pada batu itu akan kekal berada di sana. Yang jenis kedua kepada batu itu batu yang andas memang licin, pakai guna pembesar itu pun tak nampak ruang itu. Bila mana diletakkan batu, diletakkan debu, sedikit saja air mengalir, semua debu itu akan hilang dengan air tersebut. Perumpamaan orang yang bersedekah, yang menyalahi kepada adab sedekah. Apa makna menyalahi adab di dalam bersedekah? Yang pertama adalah alman. Apakah itu alman? Sedekah yang orang bersedekah selalu mengungkit-ungkit sedekahnya itu kepada orang yang diberi, atau yang dia menceritakan kebaikannya kepada orang lain, diceritakan kepada orang lain. Aku dah buat kepada sebulan sekian, aku dah beri kepada sebulan sekian, aku dah beri. Jadi ungkit-ungkit apa yang dia buat di dalam sedekahnya, itu adalah artinya alman. Bila mana seseorang bersedekah melakukan perkara yang sedemikian, maka dia termasuk daripada pemisalan yang akan dijelaskan. Adab yang kedua, bila mana disalahi atau dilanggar pada orang yang bersedekah adalah al-adha. Apakah itu al-adha? Al-adha adalah kata-kata yang menyakiti perasaan orang yang kita beri, yang diberi oleh orang yang bersedekah. Kamu ini diberi tak tahu terima kasih. Dah banyak kali aku bagi kepada engkau, lagi-lagi engkau datang kepada aku minta. Kata-kata ini adalah bahagian daripada adab. Walaupun diberi, tapi dia keluar kata-kata macam itu, tak menjaga hati perasaan orang. Dalam Islam, Allah Subhanahu wa taala menyuruh kepada kita untuk menjaga hati perasaan orang lain, khususnya hati orang-orang daripada masyarakat kecil atau masyarakat miskin atau masyarakat yang lemah, untuk tidak menampilkan kenikmatan yang melampau ada kepada kita. Nak tunjuk kenikmatan yang ada supaya orang miskin dia cemburu dengan kenikmatan yang ada dengan kita. Kita diperintah oleh Allah untuk jaga hati perasaan orang miskin. Walaupun kita mampu, walaupun halal berbuat satu perkara, tapi bila mana perkara yang halal itu kita lakukan dapat menyakiti perasaan orang miskin, menyakiti perasaan jiran, baik perkara yang halal itu kita tak buat untuk menghindari kita menyakiti perasaan hati orang lain. Dan diterima sebuah keluarga daripada keluarga Al-Syekh Abu Bakar bin Salim, punya seorang anak perempuan di sebuah qaryah namanya Inan, Hadramaut. Anak perempuannya ini memakai gelang daripada emas. Memakai gelang daripada emas bagi orang perempuan hukumnya adalah halal, mubah, harus. Haram bagi laki-laki, tapi perempuan pakai hukumnya harus mubah. Akan tetapi orang kampung di Inan itu ramai orang Muslim.
Maka Syekh Abu Bakar bin Salim ketika masuk ke rumahnya mendapati anak perempuannya memakai gelang emas. Dia pun tak pandang kepada anaknya. Diajak bercakap tak dijawab. Anaknya begitu sangat cinta kepada abahnya. Maka dengan tidak dijawab, dengan tidak dilayan, dengan tidak dipandang, itu perkara memberatkan kepada anaknya. Maka si anak bertanya, apa kesalahan yang aku buat kepadamu wahai abah, sehingga tak pandang kepada aku, tak layan kepada aku? Abahnya beritahu, abahnya Masya Allah murabbi, mursyid, bukan sekedar abah yang memanjakan kepada anaknya untuk bagi apa saja dia mau. Jadi anak kesayanganku, ini buah hatiku. Buah hati kepada orang tua adalah orang tua yang mendidik kepada buah hatinya, bukan sekedar memanjakan akan keinginannya. Maka kata si abah mengatakan kepada anaknya, adakah kamu melihat perempuan-perempuan di Inat ini memakai gelang seperti mana gelang yang kamu pakai? Adakah kamu akan menyakiti perasaan orang-orang perempuan miskin di Inat dengan tengok gelang yang kamu pakai? Hukumnya harus ubah, tapi karena menyentuh kepada perasaan orang lain, khususnya kalangan orang-orang miskin, maka dididik anaknya itu supaya menjaga perasaan dan hati orang lain, jaga hati perasaan orang lain. Wahakala perkara kedua yang dapat membatalkan ganjaran pahala sedekah ataupun orang yang menyalahi adab dalam bersedekah adalah al-adab. Apa itu adab? Kata-kata yang menyakiti perasaan orang yang diberi. Yang ketiga, sedekah yang boleh terbatalkan adalah bila mana sedekah itu dilakukan dengan riya, nak menunjuk-nunjuk, nak mengharapkan pujian. Maka orang yang menyalahi adab bersedekah seumpama tadi, kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha kalladzi yunfiqu malahu ri'a'an nas. Wahai orang-orang beriman, jangan kamu batalkan sedekah kamu. Batalkan sedekah bukan tak bersedekah, batalkan ganjaran bersedekah. Tak dapat ganjaran bersedekah walaupun kamu bersedekah, tapi tak ada nilai sedekah kamu, tak ada kualiti sedekah kamu walaupun kamu bersedekah. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sedekah yang diterima oleh Allah, amal yang diterima oleh Allah adalah orang-orang yang bertakwa. Apa makna bertakwa? Ikhlas. Jangan kamu batalkan sedekah kamu dengan apa ya Allah? Macam mana kami batalkan sedekah kami ya Allah? Bil manni. Al-man. Mengungkit ihsan orang itu kepada orang yang diberi. Wal adha. Gangguan atau menyakitkan. Yani kata menyakitkan orang yang diberi. Dua perkara yang membatalkan sedekah, ganjaran sedekah tadi. Kemudian kalladzi yunfiqu malahu ri'a'an nas, orang yang bersedekah yang mengungkit-ungkit tadi atau mengeluarkan kata-kata yang menyakitkan kepada orang yang diberi itu, menyentuh kepada perasaannya, sama dengan orang yang membatalkan sedekahnya kerana riya. Kalladzi yunfiqu malahu ri'a'an nas. Apa perumpamaannya? Famathaluhu, umpama orang yang bersedekah dengan tiga pelanggaran tadi itu, umpama batu yang licin. Ada debu di sana, lalu turun hujan dengan deras. Saya katakan tadi kalau batu itu licin, ada air mengalir saja, debu itu akan dibawa sebab licin tak boleh masuk ke dalam ruas pada batu itu, sebab batu itu tak berluas, tak ada ruang. Apakah batu itu batunya batu yang sangat licin? Diturunkan hujan yang begitu lebat. Maknanya apa? Tak ada nilai sedekahnya. Umpama debu yang berada di atas batu yang licin turun hujan lebat, maka batu itu kosong daripada debu. Pahala itu tak ada. Hakala la yaqdiruna ala syai'in mimma kasabu. Mereka tak dapat apa-apa daripada apa mereka yang buat daripada sedekah. Ini perumpamaan orang yang bersedekah dengan menyalahi adabnya. Perumpamaan orang yang bersedekah dengan tidak menyalahi adab, tidak ada man, tidak ada adab, tidak ada riya. Macam mana perumpamaannya? Kata Allah Subhanahu wa taala, dan perumpamaan orang-orang yang berinfakkan hartanya kerana mencari keridhaan Allah.
Orang yang mengharapkan keridhaan di dalam keridhaan Allah di dalam sedekahnya, dia tak harapkan keridhaan orang lain. Yang dicari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, apa yang diharapkan daripada keridhaan manusia, pujian manusia, sokongan manusia, sanjungan manusia. Manusia itu perlu juga kepada Allah. Perumpamaan orang yang bersedekah menyedekahkan hartanya. Yang pertama, ibtigha'a mardhatillah, mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Kalau dah mencari keridhaan Allah, dia tak cari keridhaan manusia. Adab yang pertama kepada orang yang bersedekah adalah mencari ridha Allah. Bila mana yang cari ridha Allah, dia tak cari ridha manusia. Yang kedua, wa tathbitan min anfusihim. Wa tathbitan min anfusihim. Mencari bukti, mencari hujjah, memastikan kepada dirinya sendiri. Yani bila mana dia sudah bersedekah, ingin bersedekah karena mencari keridhaan Allah. Bila nak bersedekah, seorang kata saya esok nak bersedekah lillahi ta'ala, maka syarat yang pertama sudah ditunaikan, dia cari keridhaan Allah. Ketika nak bersedekah, bertasbitan min anfusihim, dipastikan niat dia untuk bersedekah mencari keridhaan Allah saat dia nak bersedekah memang itu matlamatnya, atau sebaliknya, atau berubah dia punya niat saat dia nak bersedekah. Tathbit at-tathabbut, yani apa makna tathabbut? Mencari bukti, mencari dalil, mencari hujjah, mencari bayan, kejelasan yang dia buat betul riba kata Allah, atau berubah dia punya niat. Jadi dua perkara. Yang pertama mencari keridhaan Allah, yang kedua memastikan, membuktikan sedekah yang dia keluarkan memang kerana Allah Subhanahu wa taala. Bila saat dia berada, Imam Hasan mengatakan seseorang itu bila mana ingin bersedekah lillahi ta'ala, maka diteruskan. Kalau dia saat nak bersedekah niatnya adalah selain Allah taala, dia tarik balik. Sebab apa? Sebab khawatir yang dia lakukan itu adalah perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala karena menyekutukan Allah di dalam ibadah. Orang yang bersedekah kerana riya rugi dua kali. Rugi hartanya keluar, yang kedua adalah rugi dapat ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Kerugian ini menjadi sebab kepada orang yang ingin bersedekah supaya berpikir bila nak bersedekah jangan rugi dua kali, tapi untung dua kali. Nah, kita pun berniaga juga dengan Allah Subhanahu wa taala. Ala adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Maukah kamu tunjukkan kata Allah kepada suatu perniagaan? Perniagaannya Allah, karena kita mesti berniaga dengan Allah Subhanahu wa taala. Wahakala perumpamaan orang yang menyedekahkan harta mereka kerana sejak mencari keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala dan juga memastikan sedekahnya itu adalah kerana Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan ganjaran dari Allah. Perumpamaannya kama tali jannatin, umpama sebuah kebun yang penuh dengan tumbuh-tumbuhan. Birabwatin, kebun itu berada di atas, yakni berada di kawasan yang tinggi. Kata Syekh Imam Muhammad Mutawalli Sya'rari rahmatullah alaih meriwayatkan ini, menceritakan tentang ilmu pertanian. Kawasan yang tinggi untuk menjadi kawasan tanaman itu lebih selamat berbandingkan dengan kawasan yang rendah. Bila mana hujan turun, kawasan yang tinggi itu boleh menyerap kepada air yang turun, hujan yang turun, tanpa ada genangan air yang lama. Bila mana berada di bawah yang akan bercampur dengan perkara-perkara yang lain yang boleh merosakkan kepada akar tanaman kalau diserap bila mana tanaman itu berada di tanah yang rendah. Allah berikan perumpamaan kepada perkebunan di tempat yang tinggi, tempat strategi betul. Kama tadi jannatin birabwatin, umpama kebun berada di tempat yang tinggi, asabaha wabilun, yang turun hujan, sa'adat ukulaha dhaifaini, maka dengan sebab turunnya hujan ini, pokok yang ada di dalam kebun itu memberikan
tumbuhan ataupun buah-buahan 2 kali ganda. 2 kali ganda. Apa makna 2 kali ganda? Maknanya ganda itu dikali 2. Ganda maknanya 1 dengan 1 lagi 2 kali lah berganda. Kalau bilangan berganda maknanya 2 kali lipat. Tapi kalau bilangan berganda digandakan maka menjadi 4 kali lipat. Subhanallah. Allah sebutkan dalam ayat ini dha'ifain. 2 kali ganda yang digandakan 2 kali. Maknanya berapa? 4 kali. Terjemahannya di situ apa? 2 kali ada ganda. Maknanya 2 kali ganda. Maknanya ganda itu dikalikan 2. Jadi berapa? 4. Subhanallah. Fa'adat ukulaha dha'ifain. Alam yusibha wafirun fadal. Kalau tak terkena hujan, kalau tak ada hujan, malam itu itu orang Indonesia bilang kata embun yang malam basah pun terkena juga itu. Tuhan mendapatkan bahagian daripada air yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadikan tanaman itu adalah berbuah. Ini perumpamaan orang yang bersedekah mencari keridhaan Allah dan memastikan sedekah yang dia buat itu hanya mencari keridhaan dan ganjaran dari Allah. Umpama kebun dengan pokok yang banyak di tempat yang tinggi dan memberikan kebun itu tumbuh-tumbuhan dan buah-buahan berlipat ganda. Yakni 1 pokok, bukan 1 pokok itu yang 1 buah itu di 4 kali ganda. 1 buah 4 kali. Tak tahu berapa banyak pokok yang ada dalam kebun itu dan berapa buah yang tumbuh dalam kebun itu. Dari fadlullah yu'tihi 'ala man yasha' min 'ibadihi. Itu anugerah Allah nak bagi kepada sesiapa yang mahu atau dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada siapa? Orang yang bersedekah ikhlas dan juga memastikan sedekahnya itu adalah kerana mencari ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Wallahu bima ta'maluna basir. Ayawaddu ahadukum. Lalu Allah kembali lagi mengingatkan kepada siapa orang yang bersedekah yang tak menepati kepada adab bersedekah tadi, yang mungkin-mungkin, yang menyakiti, yang riak. Ayawaddu ahadukum. Adakah salah seorang daripada kamu itu suka dan mahu untuk mempunyai sebuah kebun daripada kurma dan juga anggur yang mengalir di bawah kebun itu, sungai-sungai dan kebun itu mempunyai banyak tumbuh-tumbuhan dan buah-buahan, wa ashabahul kibar, tapi pemilik kebun yang rindang itu, yang banyak buahnya itu, yang subur itu, tuan empunya kebunnya itu tua bangka. Bukan tua biasa, tapi tua bangka yang memerlukan kepada hasil kebun itu untuk menjaga dirinya. Untuk menjaga dirinya. Jadi kebun yang banyak itu, kebaikan yang ada dimiliki kebun itu bukan dimanfaatkan oleh orang lain, dirinya lebih memerlukan. Sebab dia tua, perlu bantuan kepada orang lain. Nak bantu kepada orang lain, mesti dia bayar. Anak-anaknya bagaimana? Dia katakan, walahu dzurriyyatun du'afa. Ada anak-anak, ada dzurriyyah, tapi anak-anaknya kecil semua. Dia pun juga perlu bantuan. Bukan anak-anaknya, ada cucunya itu. Orang yang menyalahi di dalam bersedekah, umpama orang yang juga punya kebun yang banyak tumbuh-tumbuhan dan buah-buahannya, tapi dia tua. Ada anak-anak, ada keturunan, anaknya masih kecil semua, yang di bawah tanggungan orang yang tua itu. Maka dia diliputi dengan berbagai masalah. Masalah yang pertama, dia tua memerlukan kepada bantuan. Masalah yang kedua, cucunya atau keturunannya itu adalah tanggung jawab orang yang tua itu. Maka jadi beban pikirannya untuk melayan dirinya dan anaknya itu adalah membutuhkan kepada dana, kepada duit. Maka harta yang dimiliki dengan penuh tumbuh-tumbuhan itu digunakan untuk servis kepada dirinya sendiri dan juga kepada keturunan yang masih kecil. Dia lebih memerlukan daripada orang lain yang miskin.
Yang miskin kalau begitu siapa? Yang perlu kepada harta itu siapa? Dirinya sendiri. Hartanya banyak tapi dirinya lebih dulukan, tak boleh nak menikmati kepada harta itu. Ini siapa? Orang yang menyalahi di dalam bersedekah, menyalahi adab di dalam membaca Allah. Gambaran yang begitu sempit kepada orang yang dia menyalahi di dalam bersedekah, perumpamaannya begitu dahsyat diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tattaqun. Demikian Allah ceritakan kepada kamu ayat-ayatnya supaya kamu berpikir. Orang yang dia menyalahi dalam adabnya bersedekah, maka perumpamaan yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala sedemikian, sudahlah harta itu diperlukan untuk dirinya, dia banyak tanggungan daripada keturunan yang lemah. Lebih teruk daripada itu, datang angin ribut dengan petir, membawa api, membakar hartanya semua. Kalau hartanya masih ada, masih boleh dimanfaatkan untuk dirinya dan ahli keluarganya. Sekarang hartanya tak habis dah. Bagaimanakah keadaan orang yang sedemikian? Keadaan seumpama itu adalah gambaran bagi orang yang bersedekah dengan menyalahi di dalam adab bersedekah. Ini perlu kepada kita mengingat untuk agar supaya kita itu termotivasi dengan ayat ini, agar supaya kita melatih diri untuk ikhlas. Razaqana Allah wa iyyakum al-ikhlas. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita semua al-ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin.